Okey, apa alasan tadi? Saya berkecam. Okey, diterima. Okey. Siapa yang boleh? Semilu. Letak ke Semilu? Tapi kena nyanyi sikit dengan saya. Mula-mula je sikit, boleh? Ya, betul-betul. Buka dah diri sekarang. Okey. Yes. Nanti saya balik, kita dah turun jadi sesama. Tak apa, it's okay. Boleh. Dah pakai cantik-cantik macam ni, kita on stage, ya? Ada another mic? Oh, great. Terima kasih. Thank you. No, it's okay. Jangan risau. Nanti dapat satu rumah bersebuah, kan? Nak send me this one, ada kan? Ada. You boleh pilih. Okay. You want to see me? Okay. Tak, dia dah pujuk you. Okay, just be yourself. I know you can sing. You boleh nyanyi tapi you malu, kan? Okay, first verse you. Second. Chorus we then together, you. Yeah? Okay, let's go. Boleh. Okay. Dah ready ke? Okay, tepuk tangan. Dengan janji manis.